نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد Muslim muslimat yang mulia sekalian, kita berada pada ayat hujung dari surah Luqman. Pada kali ini kita masuk ke ayat ketiga tiga. Bagi tuan-tuan mikir tafsir Ibn Katsir tolong buka pada jilid yang ke-7 muka surat 295 A'udzu rajim. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawma wakhshaw yawman la yajzi walidun aw waladihi wala mauludun huwa jazin aw walidihi syai'a Inna wa'dallahi haqq. فَلَا تَغُرَنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَلَا يَغُرَنَّكُمْ بِاللَّهِ الْغَرُورِ Sadaqallahul Azim Hai manusia, bertakwalah kamu kepada Tuhanmu Dan takutilah akan satu hari yang pada hari itu seorang bapa tidak dapat menolong anaknya Dan seorang anak pula tidak dapat menolong bapanya sedikit pun Sungguhnya janji Allah lah benar Maka janganlah sekali-kali kehidupan dunia memperdayakanmu Dan jangan pula penipu iaitu syaitan memperdayakanmu dalam mentaati Allah SWT dalam ayat ni kalau kita belajar bahasa Arab, waqshau yauma, dia sebut Arabnya, yauma ni dibaca nasab sebagai maf'ul bihi untuk fi'il waqshau tidak boleh pula dijadikan sebagai zaraf kerana kalau dijadikan zaraf berarti perintah yang ada ni adalah perintah untuk takut pada hari kiamat sementara hari kiamat bukanlah hari pentaklifan dia merupakan hari balasan jadi yang dimaksudkan di sini di sudut Arabnya kita dapat lihat walaupun kita nampak macam zaraf tapi Arabnya adalah ma'fu'ul bihi kemudian Allah menyebut dalam ayat ini wala mauludun huwa jazin awwalidihi syai'a ah. Maulud ni dibaca rafa' kerana ataf kepada kata walid. Ni kita lihat kat sini. Wala mauludun huwa jazin aw Jadi dia ataf kepada walid. Dibaca rafa' untuk fa'il kepada fi'il fa iaitu yajzi. Ini ia sudut i'rabnya. Kemudian dapat kita lihat dari sudut yang dikehendaki oleh Allah di sini wallahu alam. Bila Allah mengatakan ittaqu rabbakum, takutilah kamu kepada hukuman Tuhanmu. La yajzi tidak dapat memberikan manfaat, tidak dapat menyelamatkan. Dapat kita lihat bila Allah menyatakan la yajzi waludun awwaladi wala mauludun huwa jazin awwalidihi syai'a. Ah. Ini perbezaan bentuk susunan kalimah di antara yajzi dengan jazin. Kalau yajzi ni dia merupakan fi'il dalam konteks orang tua lah yang memberikan perlindungan untuk anaknya. Kalau sebut jazin pula dia isim fa'il dalam konteks anak pula perhubungannya, penjagaannya terhadap orang tuanya. Ini merujuk kepada seorang anak tidak dapat beri bantuan apa pun kepada ibu bapanya sekaligus nak menjelaskan keinginan seorang mukmin yang mempunyai expectation, mempunyai harapan dapat memberikan manfaat kepada orang tuanya itu semua tidak akan berlaku seandainya mereka itu kafir. Tapi bagi orang beriman kita telah bincangkan dalam surah At-Tur yang lalu, "Wallazina amanu wa tabi'atuhum dhurriyyatuhum biiman alhaqqana bihim dhurriyyatuhum wa ma alatlahu min a'malihim min syai'." Orang beriman kedudukannya di akhirat berbeza. Ayat ini berkaitan dengan perkara yang namanya akidah bila si kafir yang enggan dalam ayat yang bertalu-talu telah kita bincangkan pada kuliah yang lalu sifat orang kafir ni menolak yang sentiasa tidak membenarkan walaupun bagai pembuktian datangkan dengan hujah-hujahnya tapi tetap juga akal mereka tidak membuat fikir bahkan menentang maka balasannya di akhirat tidak akan beri apa pun keuntungan sama ada ayah tak ada anak ataupun anak tak ada ayah dari sudut bahasa Arab kalau kita faham di sini saya lagi saya terangkan kepada tuan-tuan perkataan walad dalam bahasa Arab ini merujuk kepada karib dan juga baid ini sebuah bahasa Arab kalau sebut perkataan abun Abak jamaknya Itu merujuk kepada ayah, datuk ke atas Kalau sebut walad, dia kepada anak-anak, cucu dan seterusnya Tapi di sudut bahasa Arab Dalam tafsir Ruhul Bayan Mengatakan bahawa yang dimaksudkan di sini Iaitu maulud ini adalah merujuk kepada Al Sulbi Al-Qarib Merujuk kepada anak yang dekat, anak yang langsung anak anak kita lah bukan cucu. Jadi di sudut bahasanya kalau dikatakan dalam ayat ni tadi wa khashaw la yazi walidun aw wala mauludun wa jazin aw walidihi syai'a. Seorang bapa tidak akan memberi syafaat, tidak akan dapat membantu anaknya sedikit pun dan seorang anak tidak dapat memberikan pertolongan sedikit pun kepada bapanya kalaulah yang dekat macam ni perhubungan ayah dengan anak kesalingan kasih sayang yang wujud di antara mereka itu pun tak dapat nak membantu fa lam yarfa amma huwa lam yaqdir an yarfa an min babi aula kalau seorang ayah tak boleh bertahan dengan anaknya sendiri pada situasi kiamat bila tidak ada hubungan iman ini tadi tidak beriman kepada Allah kalau anak dia sendiri tak dapat bantu, ini kan perlu orang lain. Ini menunjukkan kepada kata al-atma' li ahli al-ghurur. Ini adalah satu peringatan untuk mereka yang selalu tertipu. Bahawasanya, pertautan hubungan yang dibangga-banggakan di dunia ni macam para kafirin yang menentang Nabi pada waktu itu, yang menuduh Nabi dengan berbagai bagai dakwaan, dakya yang palsu itu. Maka, peringatan untuk mereka, Besok ke akhirat anak-anak kau yang bangga dengan itu, keturunan kau, kabilah kau yang hebat itu yang kaya, sedikit pun tidak akan dapat membantu kamu. Al-muftakhirun bil aba' wal ajdad al-mu'tamilun ala syafa'atihim min ghairi an yakuna bainahum jihatun jami'atun lil iman wal amali salih kata pengarang Ruhul Bayan ini adalah merujuk kepada keadaan kalau kat dunia kamu terikat dengan mereka kebanggaan kabilah ni tadi keturunan kekayaan perusahaan yang sama-sama kamu kerjakan perniagaan ke apa ke yang kamu bangga-banggakan tapi di akhirat besok tak manfaat sedikit pun jadi seperti juga disebut dalam Tasir Kasyaf maknanya di sini kalau seorang bapa yang sifatnya berterusan nak bantu anak. Bayangkan bila perkataan yang digunakan oleh Allah di sini la yajzi walidun. Sifat seorang bapa adalah sentiasa membela anak dari dia lahir lagi. Masuk sekolah tadika, masuk sekolah rendah, masuk sekolah menengah, masuk universiti nak berkahwin pun masih lagi bantuan si ayah itu berterusan untuk pastikan anaknya hidup bahagia. Ini dalam keadaan yang biasanya begitulah. Manakala sifat si anak ni selepas mengenangkan jasa si ayah tu akan berusaha untuk bersungguh-sungguh mempertahankan ayah, memberi yang terbaik untuk ayah, menjaga ayah ayah kalau ayah sakit sebagai contohnya maka laras bahasa di sini di antara fi'il mudhari dengan isim fa'il adalah merujuk kepada tindakan ataupun respon yang sama hebatnya seorang bapa sifatnya berterusan seorang anak bila datang keperluan dia akan bantu si ayah dengan bersungguh rohnya adalah perasaan sayang itu tapi tidak akan dapat membantu maka bila Allah menceritakan tentang zakara syakhsaini fi ghayati syafaqa wal mahabba wa humal walid wal walad fanabbaha bil a'la 'ala al adna wa bil adna 'ala al a'la fal wahid يجزي عن ولده لكمال شفقته عليه ولا ولد يجزي عن والده كما هو المعلوم في حق التربية وغيرها فإذا كان يوم القيامة فكل إنسان يقول نفسي نفسي ولا يهتم بقريب ولا بعيد كما قال ابن أباش كل امرئ تهمه نفسه آية إني يوم يفر المرء من أخيه وأمي وأبي وصاحباته وبني لكل امرئ منهم يومئذ يوم شأن يغني تدي مأنسى دي أهرات لاري dari orang-orang yang disayanginya walaupun itu merupakan anak walaupun itu merupakan isteri suami teman bapa ibu semuanya akan melihat kepada kepentingan dirinya apakah dia selamat atau tidak Maksudnya masing akan mengatakan nafsi nafsi seperti kata Ibn Abbas radhiyallahu anhu mentafsirkan ayat ini jadi Allah mengancam mereka yang kafir ni dengan hari kiamat akal manusia yang normal akan memikirkan tentulah segala yang aku lakukan di sini ada balasannya di sana itu akal yang normal tetap akan memikirkan supaya perintah yang datang untuk mereka takut ataupun dalam isyai hisam yang bertakwa dan membuat persiapan untuk hari itu amat tertipu lah seperti dikatakan di hujung ayat ini فَلَا تَقُرَنَّكُمْ أَلْحَيَاتُ الدُّنْيَا وَلَا يَقُرَنَّكُمْ بِاللَّهِ الْغَرُورِ Jangan kamu tertipu Jangan kamu ingat segala yang kamu nikmati ni berkekalan Jadi Allah kembali mengingatkan Memberi nasihat kepada mereka ni Janganlah kehidupan ini menipu kamu Janganlah dunia ini melalaikan kamu Janganlah kebendaan ini melupakan kamu Janganlah segala kemewahan yang kamu nikmati di sini melalaikan kamu melalaikan kamu daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala ini pun ada mahzuf yang telah kita pelajari dalam kuliah yang lalu mahzuf ni berarti ada satu yang tidak dinyatakan kerana menyebut ayat semikian sudah memahami berarti jangan kamu tertipu dengan dunia ini daripada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan beribadah kepadanya jadi perkara ni dah dimaklumi tak perlu disebut seperti contoh yang saya nyatakan kepada tuan-tuan kalau kita berkata apa nak makan hari ni tak ada benda nak makan sedangkan dalam peti ais kita ada macam-macam makanan tak ada makanan yang sesuai yang selagi dengan kehendak kita yang mungkin sakit tekak pada hari ini maka mahzuf ini yang dipanggil mahzif ini adalah dalam mana-mana bahasa di dunia pun termasuklah bila kita membaca Al-Quran jadi ittaqu rabbakum ini bererti Takutlah kamu kepada hukuman Tuhanmu. Takut kepada Allah ni berbeza daripada takut dengan makhluk. Kalau kita takut dengan manusia, kita menjauhinya. Tak payah mendekatinya. Jangan duduk dekat dengannya. Tapi kalau takut dengan Allah, berarti takut pada hukumannya. Kita tetap kena beribadah kepada Allah. Merinduinya. Beribadah itu rasa kelazatan, kesonokan padanya. Jadi, dalam apa yang kita pelajari di sini, bahawa dia mengingatkan si mu'min ini, kalau dia mengharapkan bantuan daripada seseorang, janganlah dia berharap sangat. Kalau si kafir itu memang tak boleh mengharap langsung bantuan daripada orang kafir sepertinya. Manakala orang beriman pun bila membaca ayat sedemikian patut dia membuat persiapan dengan ketakwaannya kepada Allah, amal salihnya sebab dalam surah Tur yang pernah kita bincangkan ayat ke-21 dalam kuliah beberapa tahun lalu, walladzina amanu wa zuriyatuhum biiman alhaqna bihim zuriyatuhum ma alatnahu min amalihim min syai. Orang beriman itu sewajarnya membuat persiapan untuk jadi bapa yang saleh, suami yang saleh, ibu yang salihah, isteri yang salihah, anak yang saleh atau orang salihah yang akan memberi syafaat untuk membantu di akhirat sana kerana pada waktu itu seorang yang memiliki kedudukan di sisi Allah akan memberi syafaat kepada yang kurang daripadanya sebaliknya si kafir dalam ayat ini tak ada siapa pun yang akan peduli padanya dan sebab itu jangan kamu tertipu jangan jadi seperti mereka kerana dalam ayat ini kalau kita perhatikan gharur ini bermerti keterpedayaan ketertipuan karur sama ada dimaksudkan dengan dunia ataupun dimaksudkan dengan syaitan ataupun segala perkara yang menipu manusia ini melibatkan harta melibatkan jawatan melibatkan kedudukan jadi caranya bila syaitan membisikkan dalam diri seseorang untuk melakukan maksiat dengan alasan nanti kau ada peluang kau bertaubat lah kau kan masih muda lagi kau kan banyak kesempatan lagi keluarga kau kan baik-baik nanti mereka akan bantu kau ke akhirat nah, ini kata-kata yang dibisikkan oleh syaitan al-garur sehingga menyebabkan manusia melakukan satu kemaksiatan. Saya pernah bawakan kepada tuan-tuan kisah daripada kitab Talbis Iblis Penipuan lakukan oleh iblis hadap manusia Itu kisah tentang beberapa adik-beradik Yang keluar untuk satu misi Perjuangan ke, menuntut ilmu ke Meninggalkan adik perempuan mereka kepada seorang abid Kalau tuan-tuan masih ingat Bagaimana tertipunya abid ini yang pada Dasarnya, pada asalnya menolak Mengatakan kepada adik-beradik -adik lelaki Beberapa orang itu, bahawa aku takut Mengambil tanggungjawab menjaga adik perempuanmu ini Jawapan mereka tak mengapa, bukan apa Yang kami perlukan, sekadar Memerhatikan, kalau dia sakit ke Dia apa ke, rumahnya berkunci ke, tidak tidak ke seperti itulah agak-agaknya wasiat yang dikemukakan oleh di abang-abang budak perempuan ni tadi mereka pun pergi untuk misi belajar ilmu ke atau berjuang ke seperti disebut dalam kita Talwis bisik iblis itu. Kini lelaki abid ini hari demi hari mulalah dibisikkan oleh syaitan. Ini gharur yang datang kepada ini. Tertipu yang berlaku padanya dia panggil gurur. Gharur adalah syaitan. Gurur adalah ketertipuan itu Berkata kepadanya Fulan Kau dah lama menjaga gadis itu Apa salahnya kalau aku ketuk rumah dia Pergi lihat betul ke selamat ke Rumahnya ada kebocoran ke apa ke Hari-hari dia menahan bisikan itu tapi lama kelamaan berfikir ada betul juga. Mungkin ada kerusakan rumah. Ketuk rumah. Tanya sihat ke tidak. Rumah okey ke tidak. Lama kelamaan syaitan bisik lagi hantarlah makanan. Tambahlah sikit amal salihmu kepada dia. Sebagai hak kejeranan. Nampaknya macam baik. Maka mula menghantar makanan. Akhirnya bertukar-tukar makanan. Akhirnya syaitan bisikkan lagi. Alangkah baik kalau kau masuk ke rumahnya. Tengok betul-betul. Tuan-tuan kata Tuhan berlaku dalam kehidupan ni. Kadang-kadang dalam bab ibadah pun boleh berlaku. Sebab antara doa yang Diajar kepada kita oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalulah berdoa ah. Allahumma aghnini bil ilmi wazayini bil hilmi wa akrimni bil taqwa wajammilni bil afiyah InsyaAllah kita akan lanjutkan lagi kisah ni dan doa ni dalam kaitan ketertipuan yang berlaku kepada manusia. Mudah-mudahan Allah melihara kita dan mengamalkan doa ni selalu sebagai satu usaha kita menjalin hubungan dengan Allah dan mempertahankan diri kita daripada terjerumus dalam kancah maksiat kepadanya. Wallahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wa barakallahu fiikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.